Ah, baik, niaga niaga ini kali ini menyoroti pelaksanaan wajib e-invoice fasa 3 yang bakal berbulan 1 Julai 2025. Inisiatif digital oleh kerajaan melalui lembaga hasil dalam negeri Malaysia yang dijangka bukan sahaja mempermudah urus niaga, malah mengurangkan beban cukai serta meningkatkan ketelusan perniagaan di seluruh negara. Dengan itu kita bersama dengan pengarah bahagian e-invoice Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia, Dr. Rashidah Cik Rosli untuk menerangkan apakah antara persediaan untuk pelaksanaan e-invoice bagi pembayar cukai bagi fasa yang ketiga ini. Saya nak ucapkan terima kasih Dr. Kerasi meluang, meluangkan masa bersama kami. Apa khabar? Saya Nida. Sudah tentu melihat jawatan pengarah e-invoice tu banyak tanggungjawab, komitmen uh, kepada Betul. semua peniaga dan pembayar cukai. Mungkin boleh kongsikanlah sehingga kini mungkin ada yang kurang memahami atau... Uh, rasa complicated perkara ini. Mm -hmm. Mungkin boleh kongsikan secara ringkas apa e-invoice ni apa antara manfaatnya. Oh, Okey. Uh, terima kasih Nina. Pertama sekali saya mengucapkan terima kasih kepada Astro Awani kerana memberi peluang kepada lembaga hasil untuk kami menyampaikan maklumat yang tepat berkenaan dengan pelaksanaan invoice ini bagi membantu mereka membuat persediaan pelaksanaan invoice. Mungkin ini pun sedia maklum bahawa pelaksanaan invoice ini dah bermula sejak 1 Ogos 2024 yang lepas yang ini melibatkan pembayar cukai yang mempunyai pendapatan ataupun jualan tahunannya melebihi 100 juta dan sekarang mulai 1 Januari 2025 yang lepas pembayar cukai fasa kedua telah melaksanakan. Mereka ini terdiri daripada pembayar cukai yang mempunyai pendapatan ataupun jualan tahunan antara 25 juta hingga 100 juta. So, sekarang ini kira persediaan kepada fasa ketiga lah, seperti yang Nina maklumkan tadi iaitu pembayar cukai yang mempunyai pendapatan ataupun jualan tahunannya antara RM500,000 sehingga RM25 juta invoice ni adalah satu perkara baru yang dilaksanakan di Malaysia tetapi ia bukanlah satu perkara baru dalam transaksi perniagaan uh -huh. pembayar cukai. Sama juga e-invoice ni adalah dalam bentuk digital bagi menggantikan dokumen invoice kertas yang digunakan oleh transaksi perniagaan sedia ada. Maklumat juga sama cuma dari segi pelaksanaan invoice ni adalah maklumat tambahan baru yang perlu dimasukkan oleh penjual bagi pengeluaran e-invoice tersebut. Contohnya macam Uh, perlu ada nombor pengenalan cukai tin number. Ini fungsi dia supaya dia boleh membuat rujukan transaksi-transaksi uh, yang telah dikeluarkan tersebut melalui portal My Invoice. Bukan je manfaat kepada penjual tapi juga manfaat uh, kepada pembeli. pembeli. Uh, dan pembeli. kalau kata dari segi manfaat pelaksanaan e-invois ni memang luaslah. Mungkin saya boleh ringkaskanlah terutama sekali kepada pembayar cukai yang akan melaksanakan invoice pembayar cukai fasa ketiga terdiri juga daripada peniaga-peniaga kecil dan juga saya boleh katakan PMKS. lah. So sebenarnya ia memudahkan dari segi perekodan urusan perniagaan mereka dan juga dari segi dokumen transaksi yang lebih sistematik, teratur dan juga telus. So bila peniaga-peniaga ni ada mempunyai dokumentasi yang teratur dan sistematik, sebenarnya membantu mereka untuk melancarkan perniagaan mereka. Dari segi uh, untuk membuat uh, menyediakan penyata kewangan juga lebih mudah, mm. maklumat semua dah tersedia dan sebenarnya bantu juga dari segi untuk uh, pelaporan percukaian kepada pihak otoriti tak perlulah risau dokumen hilang dokumen musnah dokumen uh, tidak dapat dilihat dah sebenarnya semua dah ada semuanya boleh dilihat semula ataupun uh, uh, boleh di retrieve semula melalui e portal my invoice tu bukan je penjual pembeli pun Nina sendiri pun kalau kata ada membuat transaksi dan memohon e-invoice boleh masuk ke dalam portal my invoice untuk dapatkan semua transaksi tersebut uh, sangat mudah dan kita tahu e-invoice ini adalah untuk memastikan transaksi yang lebih telus dalam kalangan bukan sahaja perniagaan tetapi pembeli itu Itul. sendiri. Mungkin kalau kita lihat pada fasa awal terutamanya mm. uh, yang berkata berhadapan dengan cabaran ini adalah mm. daripada peniaga-peniaga kecil yeah. uh, the SMEs mm -hmm. uh, yang selalu dipanggil mak cik kia tetapi Apa? kita tahu pada awal fasa awal mungkin akan rasa complicated uh -uh. tapi setelah kita melakukannya uh, setelah sekian lama mungkin akan jadi lebih mudah dan kita baru merasai manfaat itu uh -uh. mungkin sekarang mereka kata manfaat itu uh, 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 tak nampak, nampak lagi tak yang, nampak sebab uh, mereka tidak melakukannya yeah. lagi uh, sebab yeah. this is a long term mm -mm. punya pelaksanaan mm -mm. jadi seperti yang doktor kongsikan e-invoice akan bermula pada 1 Julai melibatkan peniaga berpendapatan daripada 500,000 sehinggalah 25 juta ringgit dan semua bayar cukai akan mula bayar 1 Januari 2025 mm. tapi bagi mengelakkan salah faham untuk memastikan persediaan yang lebih tepat apakah mm. antara bantuan dan sokongan yang boleh kita berikan pada mereka daripada lembaga dalam negeri. Okey. So saya saya kira maklumat yang tepat dan betul ni adalah penting untuk membantu memudahkan pembayar cukai Terutama sekali kita sebut sekarang pasal PMKS untuk Um, membuat persediaan dari segi pelaksanaan e-invoice. Di hasil sebenarnya kita terdapat pelbagai platform yang tersedia untuk pembayar cukai especially bagi uh, tujuan pelaksanaan e-invoice ni. Kita ada menyediakan uh, taklimat pelaksanaan e-invoice secara percuma sama ada dalam bentuk fizikal ataupun webinar di seluruh negeri. Maksudnya tuan-tuan dan perempuan uh, boleh je kepada kita punya microsite uh, portal rasmi uh, e-invoice ada uh, berkaitan dengan e-invoice uh, membuat pendaftaran dan boleh menyertai uh, taklimat percuma tersebut. So melalui taklimat tu pun kita akan kongsikan bagaimana pembayar cukai boleh membuat persediaan dan juga um, pelaksanaan e-invoice tersebut. Di samping kita pun ada menyediakan portal uh, My Invoice secara percuma. Melalui taklimat tersebut juga kita akan mengajar dan juga memberi panduan bagaimana untuk menggunakan uh, portal MyInvoice tersebut dan selain daripada kita adakan sesi taklimat e-invoice tu kita pun ada menyediakan juga kaunter perkhidmatan e-invoice. Ini bagi membantu mungkin ada peniaga-peniaga yang mungkin lebih bersedia untuk hadir ke pejabat untuk mendapatkan bantuan daripada pihak lembaga hasil untuk sebarang cabaran ataupun orang kata sebarang panduan untuk tujuan pelaksanaan e-invoice tersebut. Selain daripada kita menyediakan kaunter perkhidmatan, kita pasti ada sebahagian daripada pembayar cukai dia lebih selesa. Orang kata kalau kata mendapatkan maklumat tersebut melalui dalam talian saja Kita pun ada meja bantuan khas, meja bantuan khas e-invoice boleh menghantar email kepada myinvoice at hasil.gov.my tahulah apa cabaran apa senario, apa maklumat yang perlu di melunkan oleh lembaga hasil kita akan bantu dan juga selain daripada itu kita juga ada menyediakan uh, talian telefon boleh telefon kami 86828000 dan uh, talian ni sebenarnya bagi tujuan e-invoice ni beroperasi selama 24 jam maksudnya ah, tak, ada lah. tak ada tutup lah 7 hari 24 jam boleh saja uh, telefon uh, ke talian khas e-invoice untuk mendapatkan uh, maklum balas daripada hasil lah. Ah, itu yang telah Tapi Nina kita tahu. pun sebenarnya bukan sahaja kita dari segi bantuan yang disediakan di peringkat hasil khidmat sokongan kita pun ada juga membuat sesi libat urus. Yang ini memang banyak kita adakan sesi libat urus bersama dengan orang kata pemain-pemain uh, industri dan juga persatuan-persatuan uh, industri. Ini sangat penting ya pada pada uh, pihak lembaga hasil kita mohon bantuan daripada semua pihak untuk kalau boleh uh, memberikan maklumat yang tepat. Bukan apa kita kata bila melibatkan peniaga-peniaga kecil ni Dia lebih suka mendengar Mungkin dia menerima maklumat yang uh, kurang tepat Dan menyebabkan dia rasa gusar uh -huh. Ataupun takut untuk melaksanakan e invoice Sebenarnya seperti yang kita maklumkan tadilah Terdapat banyak manfaat kepada pembayar cukai Terutama sekali pembayar cukai kecil Jadi... Uh, kalau kata ada sebarang uh, keraguan, bolehlah menghubungi pihak hasil untuk mendapatkan uh, bantuan yang lebih jelas lagi lah. Dah kita dengar 24 hours ada kita ada online consultation support sokongan termasuk juga dengan pelibatan yeah. uh, tadbir urus dan bercakap mengenai PMKS peniaga-peniaga kecil ini, mereka amat penting kerana mereka adalah merupakan backbone ekonomi di mana-mana uh, ekonomi negara mana-mana okay. negara dan uh, bercakap mengenai mudah mereka dengar cakap kadang-kadang mak cik kiah uh, mm. anti pak cik kita dengar oh ni cakap boleh ni boleh ni tahu-tahu takut dah salah mm. maklumat tu jadi Mengambil kira tahap literasi peniaga daripada segi e-invoice dan juga digital itu sendiri, hmm. adakah kerajaan mempertimbangkan untuk penangguhan pelaksanaan e-invoice terutamanya untuk PMKS ini? Hmm, okay. uh, sebenarnya, suatu inisiatif yang diperkenalkan oleh kerajaan ini pasti ada rasionalnya dan juga objektifnya uh, kenapa diperkenalkan. Uh, buat masa ini, pelaksanaan e-invoice ini seperti mana yang telah diumumkan oleh kerajaan Uh, tiada penangguhan. Tetapi kita uh, sedia maklum uh, bagi melaksanakan sesuatu inisiatif baharu ini mungkin ada cabaran-cabaran tersendiri. Untuk syarikat besar cabaran berbeza, untuk peniaga-peniaga kecil ada juga cabaran. Kita tidak nafikan memang ada cabaran uh, dan kerajaan bersetuju memberikan uh, tempoh kelonggaran, 6 bulan tempoh kelonggaran bagi setiap fasa pelaksanaan pembayar cukai itu so, jelas ya dia bukan penangguhan dia bukan uh, pengecualian tetapi uh, tempoh kelonggaran yang diberikan kepada pembayar cukai untuk dia memastikan dalam tempoh 6 bulan tersebut dia dapat melaksanakan e-invoice seperti mana keperluan yang telah uh, ditetapkan dan dalam tempoh kelonggaran ni Uh, mesti melaksanakan e-invoice juga, uh, tetapi sekurang-kurangnya mereka mengeluarkan uh, e-invoice yang disatukan. Maksudnya invoice mm. e disatukannya mereka mengumpulkan semua transaksi yang berlaku pada bulan tersebut dan hanya mengeluarkan uh, satu e-invoice pada akhir bulan itu pada satu hingga tujuh hari bulan bulan berikutnya. Lebih mudahlah dari segi pelaksanaan tersebut. Itu adalah antara perkara yang kita boleh teliti. Doktor, kita tidak mempunyai banyak masa, tinggal beberapa minit. Mungkin boleh kongsikan terdapat banyak dakwaan di luar sana mengatakan e-invoice ini membebankan sampai ada survei yang mengatakan mereka sanggup apa tutup perniagaan mereka termasuk juga dengan perniagaan dalam online. Tetapi mungkin doktor boleh jelaskan sejauh manakah benar terhadap pandangan ini? Okey, ini yang saya kata uh, elakkan salah faham untuk memastikan sebenarnya kita membantu peniaga-peniaga kecil ini mendapat maklumat yang tepat dan dapat melaksanakan. Kalau ada pihak-pihak yang memberi maklumat yang salah, uh, kesian kepada peniaga-peniaga kecil ini keliru untuk uh, mendapatkan maklumat yang tepat. Sebenarnya tiada beza dari segi pelaksanaan ini sama ada dalam talian ataupun secara fizikal. Pelaksanaan itu berdasarkan kepada garis masa mandate iaitu berdasarkan kepada ...perolehan ataupun jualan tahun perniagaan uh, tersebut. Tetapi uniknya bagi peniaga-peniaga, kita tahu ya, ramai peniaga-peniaga kecil, peniaga yang besar, dia fokus kepada pendigitalan. So dia lebih selesa untuk uh, membuat uh, jualan melalui uh, platform-platform e-dagang tersebut. Jadi jangan risau Uh, tak ada yang membebankan kepada peniaga yang menjalankan perniagaan di dalam uh, dalam talian ini. Maksudnya melalui e-commerce uh, platform platform e-dagang ini, di mana mereka tidak perlu mengeluarkan invoice bagi transaksi jualan tersebut, tetapi platform e-dagang ini yang akan mengeluarkan e-invoice bagi semua transaksi yang dilakukan oleh peniaga-peniaga tersebut. Jadi platform e-dagang ini keluarkan e-invoice bagi pihak peniaga atau pihak merchant itu sendiri dan dia juga akan mengeluarkan e-invoice kepada pembeli. Jadi tiada orang kata membebankan peniaga dalam talian ini mereka boleh meneruskan perniagaan seperti mana sedia ada. Cumanya mereka hanya perlu memastikan mereka melengkapkan maklumat uh, yang tepat kepada uh, platform e-dagang tersebut. Tak susah pun. Nama, nombor pendaftaran perniagaan, nombor pengenalan cukai, alamat dan juga nombor telefon. Itu sahaja dan sekali sahaja dan seterusnya jalankan perniagaan seperti biasa. Mudah kan? Mudah. Sangat tak mudah. perlu kasih. Uh, tak itulah risau Itulah maklumat yang sepatutnya disampaikan ha, kepada itu. peniaga-peniaga itulah. Tapi menariknya itu adalah antara saranan dan himbat nasihat hasil daripada pengarah dia sendiri yang turun hadir ke lapangan ini untuk membincangkan bagaimana untuk, bagaimana untuk pastikan pelaksanaan e-invoice berjalan lancar dan patuh kepada inisiatif digital kerajaan. Dan ini adalah perkongsian menarik. Dan kami akan bawakan rangkuman ini dalam astrowani.com dan di website kami untuk dapatkan penjelasan eksklusif daripada pihak hasil. Dan saya nak ucapkan sekali, sekali lagi terima kasih kepada tetamu kita Dr. Rashidah Cik Rosli merupakan pengarah bahagian e-invoice lembaga hasil dalam negeri. Malaysia dan setiap perbincangan ini akan kami rangkumkan dalam astrawani.com dan di semua platform digital Astrawani. Jangan ke mana-mana, kita akan berterihat seketika dan kembali selepas ini.